Okey, kembali dengan episod seterusnya. Kali ini kita akan buat dengan The Bastion. So, apa kita nak buat? First dulu, kita equip dengan lamp Kira. Kita dah ada ke? Ada lamp lain ke? Tak ada. Apa tadi tu? Magical lamp. Sampai sini. A witcher usually fights with a sword, silver or steel, but he must know how to use all weapons, battle axes, picks, slingshots. Archery training today. Miss the target, you owe me 50 push-ups. Hit it, you owe me 20. Now move. Okay. Sikit lagi. Kita kenal itu macam Lambert. Oh, ni dia. What's that supposed to be? Swaying side to side like a reed in the wind? Head up! Guard up! Faster! Faster! Okay. Is that a sword or an egg beater? Strike from the wrist, not your elbow. Okay. Again. Okay. Apa je lagi kita tengok? Jumpa ni atas. Jadi hin-hin je kat sini. Must be his ghost that haunts the bastion. Maybe he'll leave if I bury his bones. A horde. Something's happening. You're to hide. Wait till I come back. Yes, I know you've trained with swords. You're still shit with them. I want you behind those rocks and keep your mouth shut. Pitchfork. No massacre's complete without one. Wei, rasa macam dah bunuh tadi datang balik. You walked away from practice without my permission. You know that? Do not stop. Bleeding is no excuse. Now take off that bandage and get back to your training. You'll see to your wound when I say you're done. Bastion's haunted by the ghost of a boy who trained here and died here. Take care, kid. Okay, so kita dah habis. Complete dengan quest The Best. So ada benda lagi haunted, menghantui kuda kita, dan kita perlu bunuh dia. Mana dia? They'll try to stop me. Where are you? You try to stop my horse. Le, sangkut.
Sedih keadaan hang terpadu lah tu dia. Okay, untuk quest tu pun sangat simple, dah settle. Sekarang kita habiskan cukup-cukupnya Wolf Kermohan dekat di sini juga. So kita tengok next one kat mana. Yang terdekat. Tak ada yang dekat, semua jauh-jauh. So kita pergi buat sini dulu lah. Sekejap, ada fast travel lah. Okay, terbaik kita teleport dulu ke Kermohan. Dari sini kita ambil kuda. Dah agak dia memang tak berguna. Hei, pedih hati. Kuda dan kuda macam tak ada kuda. Pahala dia suka lepak jauh-jauh. Kita kena cari dia. Wow. Tengok menteri. An iron mine depleted centuries ago. Some. Oh. Meditate dulu. Awal sikit. Something behind these roots. Oh, to do. An elemental being left as a sentry. Lama lagi ke? Oh oh. Okay. Yes. Okay. Ah, tu dia. Hah? Ah. Cukup dah. Dusun. Okay,
cuba tengok kalau ada ni kita equip dengan quest item. Aish, tak boleh. Belum lagi kot. Tak boleh. Okay. The next one kita akan pergi ke mana dekat, tak tahu macam nak pergi sini. Jadi kamu hal balik. Cat kita nak habis. Okay. Jauh sikit daripada sini, kemudian baru panggil kuda. Tekniknya kita cuba di belakang macam ni. See. Sebab move it. So sikit lagi kita akan settlekan untuk kita punya treasure hunt. This place. They held the first trials of the grasses here before they built the fortress. Might want to look around some. Okay. Where monster slayers were created, now infested with monsters. Mutations were carried out here. Nice acoustics. Kid's screams must have carried far. Makes me want to vomit despite the years. Table for mutations. Like our sad Albert, except even sadder. Okay, mana dia? Mana dia? Teapot. Kita ambil ada coin yang lagi kita tak mau. Kita perlukan air. Crown, orange, crown, ada orange.
potions. Poisons, more like. Some contraption. Broken. Idea what this was for. Maybe that's for the better. A vat for seeping the herbs. I remember those teas they gave us. That smell. Mutagens. Makes me want to vomit despite the years. That smell. Mutagens. Makes me want to vomit despite the years. That smell. Mutagens. Makes me want to vomit despite the years. Prepared the herbs here. Corn lily, nightshade, wolf's bane. Nature's finest. Salah seekor dorang ni. Tak. Jangan ibu bukan. Ni kita tengok. That smell. Mutagens. Makes me want to vomit despite the years. Diagram. So diagram mesti dekat rak. Betul tak? Betul tak? This was for. Maybe that's for the better. Skill tak jumpa. Mana pula dia suruh kan? Latas ke? Ambil tu lulut. Ada yang kita missing? Ada yang kita missing ke? Nearby common item. Ini bukan. Jadi you can cakap dekat mana? Terusnya. Wood yang terakhir tu, Witcher terletak di
sini. So macam mana kita nak ke sana? Itu satu soalan yang sangat baik. Sangat baik sebab tidak ada idea macam mana kita nak ke sana. Wow. Semua bukit-bukit. Go, go. Belah lain. Dia tak ada indikator eh. Tak beritahu mana kita nak pergi. Shocknya tu lah. Jadi kita tak boleh teka tu. Oh, memang parah. Jadi suka tu tak, kita cuba je ni. Dah harapan kita jumpa. Ikut sungai ni ya. Airnya mengalir. Baik pula bang. Nah, dia dah takut. I'll follow je. Drowner easy nampak. Si suka tak suka kita kena berenang. Kalau kurang ada jalan lain, ikutlah jalan lain. Tahu macam mana nak ke sana. Since tak ada hint untuk waypoint tu, so rasanya mungkin kena. Oh, baru nak muncul. Ya, tak betul lah eh. Entrance. Terima kasih. Macam mana ke sana? Examinate dulu, dari situ baru korang boleh gerak. Cari kat dia ni. Okay, kita dah settle quest.
ni tak ada apa-apa. Sampai situ je. Jadi kita cuba pancat pada ini. Okay, jadi tu treasure hunt tu wolf diagram kita dah settle, dah complete. Yang tinggal adalah base school key update. Yang ni kita akan buat kemudian lah. So yang ni pun not bad juga, kita boleh try. Kita boleh habiskan dulu treasure dengan secondary dan baru kita akan start dengan main quest. Kalau kita tengok dan kat sini pun, kita tengok map eh, banyak tempat lagi kita boleh try. Dan daripada Kamohel ni dia ada satu, ada dua, dan ada dua cave entrance ni. Dan kuda kita ada dekat alam lain, mungkin kita ada panggil alam bazak. Okay, so sampai situ saja. Thank you guys for watching. Kita jumpa dalam episod akan datang. Harap video ni membantu. Kalau tak membantu tu, bolehlah kongsikan korang punya pengalaman atau pandangan untuk kita baiki lagi video yang kita ada. Alright, see you, bye.